Selamat benda ni tak pakai bateri. So kalau pakai bateri, dia comes with a charger ke tak? Hai guys, saya Izzuddin. Welcome back to TakashiM channel. So dalam channel trailer saya kat sebelah ni, boleh klik terus untuk tengok video channel trailer saya. So dalam video ni saya ada mention tentang konten-konten baru yang saya akan masukkan dalam channel saya. Dan untuk video kali ini saya nak review satu produk yang saya baru dapatkan dekat Shopee dengan harga hanya RM62. Satu barang necessity untuk kepada sesiapa yang nak produce audio yang berkualiti dalam video korang. So, sebelum saya teruskan video ni, saya nak mention yang saya boleh buat review about everything tentang barang-barang korang ataupun anything yang korang suka, boleh komen kat bawah. Dan saya boleh review anything barang-barang korang yang perlukan video untuk promotion, boleh contact saya dekat email saya dalam description di bawah. Dan saya minta sangat-sangat korang jangan lupa komen, like dan subscribe channel saya. Thank you very much kepada sesiapa yang dah subscribe channel saya. Thank you very much. Alright, sekarang kita berbalik kepada barang review kita pada hari ini. Saya nak review barang yang merupakan kewajipan kepada sesiapa content creator macam saya, macam nak produce video, dan juga merupakan keperluan kepada sesiapa yang nak produce audio yang clear dan crispy. Ayam goreng McD. There's nothing like it. So, untuk pengetahuan korang, setiap kali saya produce video ataupun anyone yang produce video, korang akan edit video tu dan audio tu juga akan diedit berasingan. Kerana audio yang direkod pada kamera kita ni akan absorb noise yang ada sekitar kita ni. Kamera kita akan record bunyi tu dalam video tu. Setiap video yang kita produce mesti ada post processing untuk audio dia untuk kita remove noise tu. Contoh macam situasi saya sekarang ni, setiap kali saya buat video, saya tak akan buka kipas. Sebab apa? Kipas sangat bising. Instead of kipas, saya buka aircon. Tapi, aircon akan mengeluarkan bunyi walaupun sedikit, dan bunyi tu akan direkodkan oleh kamera ini ke dalam video tu. So, without further ado, jom kita jump ke unboxing barang panas kita hari ni. BOYA Mic MM1. So, ni kotak BOYA MM1. Out of the box, ini konten dia. Kotak ni saya akan letak tepi. Okey, yang bulu gebu ni diberikan nama Dead Cat. Terpulang nak pakai ke tak? Tak pakai pun tak apa. So dalam kotak ni ada dua wire, both end audio jack 3.5mm, dan yang ini khas untuk guna dekat kamera. Yang ini pula khas untuk guna dekat phone. Dekat wire-wire ni boleh check ada gambar kamera dan gambar phone. Ini mic holder untuk hold mic BOYA atas kamera DSLR. Dan yang paling penting, this is it. BOYA MM1 mic. So dalam kotak ni juga datang dengan bag untuk simpan semua aksesoris ni. Dead Cat ni, korang kena pasang macam ni. Optional nak pasang atau tak. But daripada tak pakai, baik pakai je. Dan audio jack ni, korang cucuk je macam ni. Dan it's ready to use. Boleh guna kat phone korang macam ni untuk dapatkan audio yang crispy dan sedap. Okey, ni cara nak set up pada kamera korang. Insert wire ke dalam audio jack, masukkan ke dalam mic holder warna merah ni macam ni, and then insertkan kat slot kamera ni ke atas DSLR macam ni. Jack yang ini cucuk kat kamera korang and we are ready to go.
So dengan ini complete setup untuk korang ready buat video untuk dapatkan audio yang terbaik. Alright, settle video unboxing kita. Now, kita akan buat testing untuk video plus audio. Perbezaan kamera DSLR equipped with mic MM1 untuk check comparison quality audio bila kamera DSLR equipped with BOYA MM1 dan video audio yang tak equip dengan mic. Maksudnya kamera tu akan pakai default microphone yang sedia ada pada kamera itu. Jom kita tengok. Alright, sekarang ni testing recording with DSLR tanpa penggunaan mic BOYA. So, apa yang korang dengar sekarang ni adalah default microphone pada DSLR. This camera dah berumur around 10 years, still working. Saya tak tahulah kualiti microphone dia dah degrade ataupun tak. This is the bunyi pada default mic yang ada dekat kamera saya. Ini setup green screen untuk saya punya future video. Dengan adanya green screen ni, saya boleh letak anything dekat belakang saya dan saya akan bagi ruang dekat kawasan sini supaya saya boleh masukkan visual tentang apa-apa yang saya akan cakapkan dalam next video saya. So lepas klip ni, saya akan masukkan klip video yang saya record menggunakan BOYA mic dengan DSLR. Alright, testing mic bunyi. Sekarang ni keadaan kamera equipped with BOYA MM1 mic. Keluarkan phone saya. Record situasi, yes. So here, sekarang ni kamera DSLR ni equipped with BOYA mic. Right. Sebenarnya every video diproduce sepatutnya mesti ada post audio processing. Selepas buat video, mesti kena edit dia punya bunyi. Sebab every video yang kita produce mesti dalam keadaan yang mesti ada noise. Saya ada aircon ke atas sana, so aircon pun akan produce bunyi. Walau slightest bunyi aircon pun, noise tu kita boleh clearkan bunyi noise tu dengan macam-macam software. Contohnya macam software percuma namanya Audacity. With very basic learning through YouTube, kita boleh belajar macam mana nak remove noise daripada video kita. So daripada dua klip yang korang dah tengok tadi, korang dapat dengar tak perbezaan dia? Perbezaan audio bila pakai mic BOYA MM1 ni, audio yang diproduce adalah sangat clear berbanding microphone default yang ada pada kamera DSLR ni. So BOYA MM1 ni adalah aksesoris keperluan untuk orang-orang macam saya. Dan bila kita ada mic BOYA MM1 ni, proses editing akan menjadi lebih mudah. Sebab masa editing, kita dapat differentiate bunyi background noise dan bunyi yang betul-betul kita perlukan. Dan bila menggunakan mic ni, suara kita akan very clear. Bagi pendapat saya, ini adalah aksesoris yang terbaik bagi saya untuk produce video buat setakat ni. Dan korang boleh dapatkan BOYA mic MM1 ni dekat Shopee dengan harga RM62 sahaja. Alright, cukup untuk video kali ni. Terima kasih kepada sesiapa yang watch video sampai tahap ni. Thank you very much. Please like, comment and subscribe channel saya dan bantu saya dapatkan 1000 subscribers. Selepas video ni, saya akan upload video review of new phone. Please subscribe untuk tengok video tu dan untuk tidak terlepas apa-apa update daripada channel saya. Thank you very much kepada sesiapa yang dah subscribe. See you guys next time. Peace.